Sri mengenai PRU15 ini, adakah Dato' Sri akan pertahankan kerusi Putrajaya ataupun? Saya insyaAllah lah, kalau diberi peluang saya akan pertahankan kerusi Putrajaya, kerana warga saya masih lagi barangkali kasih pada saya, saya tak tahulah kan. You tahulah lebih daripada saya. Sedih untuk berlawan dengan Dato' Razie Jidin kan? Siapa tu? Saya pun tak kenal. Saya tak kenal. Siapa dia? Saya tak kenal lah. Sorry lah. Okay, terima kasih. Okay? Terima kasih Dato' Sri. Ada lagi? Tak ada kan? Ya.